Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam satu Malaysia Terima kasih Tuan Pengacara Majlis Sahabat saya yang berhormat Datuk M. Saravanan Timbalan Menteri Belia dan Sukan kita yang baru yang bagi Sukan kepada beliau Yang bahagia Datuk Mohid Selaku Ketua Setiausaha KBS Timbalan KSU, Ketua Pengarah Jabatan Belia dan Sukan, Ketua Pengarah MSN, Pegawai-pegawai Kanan dan warga KBS, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang sama di sekalian. <tik parah> ya. Yeah. Datuk Mohid dia punya dia punya perangai sebab menteri muda macam ni. <tik parah> Kalau dia dapat menteri lama tak macam ni dah Pertamanya saya memanjatkan kesyukuran kehadapan Allah ta'ala Kerana pada pagi ini Alhamdulillah saya dapat masuk ke Kementerian Belia dan Sukan Buat kali pertama sebagai Menteri Belia dan Sukan Saya mengucapkan terima kasih kepada KSU dan kepada seluruh warga KBS kerana menyambut kedatangan dan juga kehadiran saya dan Datuk Sarah pada pagi ini. Dan uh, sebenarnya sebenarnya uh, saya amat teruja sekali. Amat teruja dan terharu sekali dengan sambutan daripada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pada pagi ini. Terima kasih. Tadi KSU bagi taklimat kepada saya dan uh, dalam kandungan taklimat tersebut dia bagi pecahan kaki tangan mengikut jantina. Dia kata di KBS ini ada lebih kurang dalam tak sampai 40% pegawai dan juga kaki tangan daripada wanita. Tetapi kalau ikut dari segi sambutan saya rasa lebih ramai lagi. Tuan-tuan puan-puan sekalian, saya tadi saya adakan taklimat. Saya telah ucapkan terima kasih kepada semua yang menyambut kedatangan saya. Uh, kalau ikut dari segi kejaya politik saya uh, ini adalah satu amanah yang cukup berat, satu uh, lantikan, satu penghormatan yang cukup uh, cukup bermakna bagi saya. Saya seperti mana tuan-tuan puan semua tahu baru saja keluar daripada peti ais politik. Saya masuk peti ais susulan selama 4 tahun. Uh, tetapi uh, saya telah uh, terus berjuang tanpa walaupun tidak ada apa-apa jawatan dalam kerajaan sebab uh, itu adalah satu perkara yang penting bagi saya. Soal kesabaran dan juga kesetiaan kepada perjuangan dan uh, dalam kita punya kejayaan masing-masing walaupun tuan-tuan puan-puan semua bukanlah ahli politik tetapi kita bakal berdepan dengan pelbagai cabaran but uh, the message moral of the story is never give up never give up always continue dan KBS ni sebab kita berdepan dengan atlet kita berdepan dengan orang muda that's the message that we must give to them never give up tengok menteri baru dulu masuk peti ais dah keluar dah masih lagi hidup masih lagi hidup dalam politik so never give up always pursue teruskan perjuangan ya jangan ada perasaan kecewa jangan ada perasaan marah jangan ada perasaan merajuk tetapi kita buat apa yang kita rasa benar apa yang kita rasa betul apa yang kita rasa adalah perjuangan yang bawa ataupun yang berada di atas landasan kebenaran saya ucapkan terima kasih kepada Ahmad Mohamad Perdana Menteri kerana telah memberikan tugas yang berat ini kepada saya. Semalam saya jumpa dengan menteri-menteri yang lain sebab kita ada mesyuarat jemaah menteri yang pertama semalam. Dan dalam mesyuarat kabinet itu ramai bekas menteri belia dan sukan. Antaranya sudah pasti timbalan Perdana Menteri sendiri, Datuk Najib sebenarnya jadi menteri belia dan sukan. Timbalan Perdana Menteri sudah menjadi pernah menjadi Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Hishamuddin pernah jadi Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ismail Sabri pernah jadi Menteri Belia dan Sukan Dan sudah pasti Datuk uh, Sabri Cik yang menyandang jawatan ini uh, sebelum saya Dan uh, bagi mereka semua pelantikan kepada KBS ini walaupun tradisinya adalah permulaan entry point bagi ahli politik tetapi mereka telah maklumkan kepada saya bahawa landscape negara kita pada hari ini jauh berbeza daripada waktu mereka menggalaskan tugas sebagai menteri belia dan sukan. Hari ini KBS walaupun mungkin kita jika dibandingkan dengan kementerian lain lebih kecil ataupun tidaklah dapat sumber yang sama dengan kementerian yang lain tetapi bagi saya KBS adalah antara kementerian yang akan memainkan peranan yang cukup penting dalam masa akan datang. Sebab itu banyak fokus diberikan kepada KBS. Semalam saya sebut kepada uh, jemaah menteri dan juga kepada Perdana Menteri, saya kata ialah walaupun dulu-dulu uh, Dato Isham kata KBS ini KBS bukan Kementerian Belia dan Sukan tapi KBS ini adalah Kementerian Kasut, Baju dan Seluar. Sebab banyak apa kasut track atau apa baju track suit dan sebagainya. Tetapi saya kata walaupun KBS ini dulu dilihat sebagai jaga sukan, jaga belia. Tetapi untuk masa depan negara kita, KBS ada peranan yang cukup-cukup besar sekali. Kita akan mencorakkan masa depan negara kita melalui pembangunan belia kita. Kita akan mencorakkan masa depan negara kita melalui aspirasi anak muda dan juga belia dan pemuda yang ada di negara kita. Sebab itu tanggungjawab dan amanah yang diberikan kepada saya sebagai menteri baru adalah amanah yang amat-amat berat sekali. Dan saya tidak akan dapat memikul amanah ini, menggalaskan tanggungjawab saya sekiranya saya tidak dapat kerjasama dan sokongan daripada warga KBS, daripada tuan-tuan puan-puan semua. Jadi pada hari ini pertamanya pertamanya saya minta kepada tuan-tuan puan untuk bagilah kerjasama yang terbaik kepada saya dan juga Datuk Sarvanan sebagai timbalan menteri. Saya berikrar bahawa sebagai menteri dan juga bagi pihak timbalan menteri juga we will do our best. We will do our best kita akan cuba yang terbaik untuk membanggakan nama KBS tapi kita hanya akan dapat menjayakan usaha tersebut dengan kerjasama daripada warga KBS. Saya tidak mahu bekerja sebagai menteri sebagai dalam silo, Perdana Menteri selalu sebut, secara bersendirian tanpa sokongan daripada kementerian. Kita mesti kerjasama sebagai satu pasukan. We must work together as a team kita sebagai menteri sukan dahlah kita berurusan dengan pasukan-pasukan sukan apatah lagi kita sebagai kementerian kita bekerja sebagai bersendirian satu bahagian tak cakap dengan bahagian yang lain satu pegawai tak cakap dengan pegawai yang lain ataupun menteri buat sendiri timbalan menteri buat halnya sendiri tidak ada kata sepakat tidak ada hala tuju yang bersepadu kita mesti ada hala tuju yang bersepadu hanya dengan kerjasama daripada setiap warga KBS akan kita dapat kejayaan tersebut. Dan amanah ini tuan-tuan puan adalah amanah yang cukup berat sekali. Saya telah maklumkan kepada pengurusan kanan kementerian tadi bahawa semenjak saya dilantik diumumkan sebagai menteri belia dan sukan, saya rasa tidak ada kementerian lain yang ada expectation ataupun harapan yang begitu tinggi berbanding dengan kementerian-kementerian yang lain. Bila saya dengar pengumuman yang telah dibuat oleh Ahmad Bohmat Perdana Menteri Pada dua hari yang lepas Dia umum setiap kabinet, setiap jawatan dan sebagainya Bila dia datang kepada Kementerian Belia dan Sukan itu Yang pertamanya jantung saya berhenti seketika Yang keduanya Bila disebutkan nama saya Perkara yang pertama Yang terlintas dalam pemikiran saya adalah bahawa Ini adalah mungkin antara dua tiga kementerian di mana setiap rakyat Malaysia ada opinion, ada pandangan Kementerian yang lain seperti ini adalah Kementerian Pelajaran Sebab hampir setiap rakyat Malaysia mempunyai anak ataupun ada anak yang pergi sekolah Jadi dia akan jadi komentar ataupun backseat driver, back, back, back driver nombor satu lah Dia akan bagi macam-macam komen tentang kualiti sekolah, tentang guru, tentang kualiti pendidikan kita, sistem pendidikan dan sebagainya yang kedua KDN sebab ramai yang berurusan dengan polis Ataupun terpaksa berurusan dengan polis Yang ketiga KBS KBS ni tuan-tuan-puan Kementerian Belia dan Sukan Adalah kementerian yang ada KPI tidak rasmi yang paling mencabar sekali Terutamanya bagi menteri Kalau pasukan bola sepak kita kalah, salah menteri Kalau Lee Chong Wei tak menang, salah KBS kalau Nicole tak menang, salah kita juga. Jadi semua rakyat Malaysia akan ada expectation dan juga akan ada pandangan tentang apa yang kita buat. Dan kita tak boleh bagi alasan. Saya tak boleh bagi alasan bahawa kalau Lee Chong Wei kalah itu bukan salah saya. Bukan saya yang main badminton. Tapi dia yang main badminton. Sebab dia akan salahkan ataupun dia akan cari tanggungjawab daripada pengurusan sukan negara kita. Yang akhirnya tanggungjawab itu adalah tanggungjawab Kementerian Belia dan Sukan yang diterajui oleh menteri dan timbalan menteri. Jadi bagi saya walaupun expectation dan harapan amat tinggi sekali. Saya masuk Facebook, saya masuk Twitter, saya tengok antara komen-komen daripada rakan-rakan dalam Facebook dan Twitter, tahniah kepada menteri yang baru. Sekarang ini saya minta supaya pasukan bola sepak kebangsaan kita akan layak ke Piala Dunia. I Amin. Mean, kita di KBS tahulah. Eh? Datuk Zul lagi tahu. Impossible, bukan impossibility selama-lamanya. Tetapi dalam jangka masa yang pendek ni, Betapa mustahil kita dapat melayakkan pasukan kebangsaan kita kepada piala dunia. Tetapi itu expectation rakyat. Itu expectation rakyat. Dia harap bahawa inilah pil ajaib dia. Dengan lantikan baru ni, kita akan menang piala dunia. Ataupun kita akan layak ke piala dunia. Ya. Jadi saya anggap perkara ini sebagai positif. Walaupun kita nak kena manage expectation. Kita nak kena mengurus harapan rakyat kita daripada harapan yang terlalu menggunung kepada satu harapan yang lebih realistik. Tetapi pada masa yang sama kita anggap expectation dan juga harapan ini sebagai positif. Dia positif sebab dia nak melihat kepada satu perubahan dan satu peningkatan. Bukan saya kata selama ini kita tak baik buat yang terbaik. Saya nampak bahawa kerja yang dibuat oleh Datuk Sabri Cik sebagai menteri kita yang dulu amat baik sekali. Tetapi harapan rakyat untuk melihat kita dapat meningkatkan lagi prestasi. Kita dapat improve kedudukan sukan kita. Kita dapat improve engagement kita dengan orang muda dan juga dengan belia. Sebab itu banyak harapan diletakkan kepada Kementerian Belia dan Sukan. Tetapi semalam dalam mesyuarat Uh, jemaah menteri Saya juga telah memaklumkan kepada kabinet Sebab kabinet banyak juga harapan kepada KBS Saya kata kalau kita nak mendekati beliau Kalau kita nak melihat kerajaan ini diterima oleh golongan muda Dan juga generasi muda Bukan hanya tugas kementerian belia dan sukan sebab orang muda dia melihat kepada kerajaan secara total, secara menyeluruh. Kalau dia hanya melihat kepada KBS, mungkin kita dapat sokongan daripada orang muda. Dia, tapi dia akan melihat kerajaan secara keseluruhan. Dia akan melihat dasar kita secara keseluruhan. Dia akan melihat hala tuju kerajaan kita secara keseluruhan sebelum dia yakin kepada kerajaan dan juga dasar kerajaan kita. Sebab itu saya mahu supaya KBS ini bukan hanya kita terbatas kepada tugas kita menjaga pembangunan belia, menjaga pembangunan sukan tetapi KBS ini menjadi pengantara antara generasi muda dengan kerajaan kita walaupun isu itu tidak isu spesifik kepada kita tetapi dalam lingkungan tugas kita mewakili belia kita wajib membawa suara belia sama ada isu itu berkaitan dengan isu keselamatan sama ada isu itu berkaitan dengan isu pembangunan ekonomi sama ada isu itu berkaitan dengan isu tanggapan rasuah, tanggapan jenayah dan sebagainya. Inilah tempat yang mana kita kumpulkan suara orang muda di Malaysia ini dan kita sampaikan kepada pucuk pimpinan kerajaan kita agar dasar kerajaan kita menjadi lebih mesra kepada orang muda. Saya sebagai Menteri Belia dan Sukan bukan hanya bertanggungjawab kepada kementerian. Saya akan menjadi suara hati ataupun conscience kepada orang muda, conscience orang muda dalam kerajaan kita. Saya mahu supaya peranan kita juga di kementerian menjadi suara hati ataupun conscience orang muda dalam kerajaan kita. Kita mewakili anak muda. Anak muda pada hari ini amat-amat kritikal sekali. Tetapi jangan kita tolak. Jangan kita kata disebabkan mereka kritikal Disebabkan mereka suka menyoal, disebabkan mereka suka memberi teguran dan kritikan bahawa itu adalah satu penderhakaan ataupun satu tanda ketidaksetiaan tidak. Itu adalah apa, sifat semula jadi orang muda. Dia memang jiwa memberontak, jiwa suka tanya soalan, jiwa menentang dan sebagainya. Tetapi tidak semestinya bahawa mereka menentang dan memberontak selama-lamanya. Kita kena menggarapkan tenaga yang ada dalam jiwa itu supaya kita dapat menuju kepada satu uh, golongan belia yang lebih positif lagi. Saya sebagai menteri, saya sebagai seorang individu amat terbuka sekali antara perkara pertama prinsip pertama yang telah saya maklumkan kepada pegawai kanan tadi adalah bahawa less protokol, kurangkan protokol dan banyakkan prestasi. No protokol, less protokol. More performance. Saya dan uh, Datuk Sarvanen, uh, kami memang uh, hands on, Menteri dan timbalan Menteri yang hands on. Kami tidak akan micromanage kementerian ini sebab kita ada golongan profesional yang sudah berpengalaman. Tetapi kita akan turut turun ke padang, selincing lengan kita untuk bersama dengan tuan-tuan puan. Tetapi yang penting pengisian dan prestasi. Bukannya protokol, bukan nak jaga menteri dan timbalan menteri, tetapi lebih kepada prestasi kita. <Susuk> Jangan langsung tak jaga pula tau <Susuk> Ini macam tak nak jaga langsung. <Susuk> Sebab a uh, saya saya telah maklumkan kepada KSU dan pegawai pengurusan tinggi bahawa saya ada respect yang cukup tinggi kepada pegawai kerajaan. That's why saya stress soal kerjasama dan untuk kita kerja sebagai satu pasukan, kurangkan protokol, banyakkan prestasi. Uh, sebab di sini pun ada sejarahnya tersendiri. Saya masuk uh, KBS ini dengan sedikit perasaan uh, nostalgic bagi di saya sendiri, uh, alayarham ataupun arwah bapa saya pada tahun 1970-an uh, adalah ketua setiusa KSU uh, Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan pada waktu itu, dan uh, bapa mertua saya juga timbalan ketua stiuza uh, Kementerian uh, Kebudayaan, Belia dan Sukan pada tahun 70-an. Hari uh, ini. Uh, macam mana entah, saya pun tak tahu Tapi hari ini sejarah uh, telah melakarkan uh, Anak dia pula uh, masuk ke KBS Sebagai Menteri Belia dan Sukan pada hari ini Alhamdulillah Dan uh, saya pun dah kenal Datuk Saravanan cukup lama Saya nak apa? Uh, perkenalkanlah juga kita punya timbalan menteri kita Saya dah kenal beliau hampir 15 tahun Waktu tu beliau setiausaha pemuda MIC. Sekarang ini naik presiden uh, MIC, ahli parlimen tapah uh, dan juga bekas uh, timbalan Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar. Seorang pemimpin yang amat-amat uh, dinamik sekali yang akan saya kerjasama rapat dengan beliau untuk memastikan bahawa kita dapat mencapai objektif kita. Dan tuan-tuan uh, puan kita ada tugas pertama kita pada minggu depan. Minggu depan. Saya sebab kesibukan pilihan gaya ni saya terlupa uh, tentang Hari Belia dan uh, waktu raptai istiadat angkat sumpah dua malam sudah. Datuk Syabri ingatkan saya bahawa ada festival Belia. Dulu karnival Belia sekarang ni kita panggil festival ya, eh? festival Syabri. Belia pada minggu depan. Dan uh, walaupun kita terganggu momentum dia disebabkan pilihan gaya. Kalau tahun lepas, kalau dua tahun sudah, kita dah membina momentum ke arah himpunan belia. Sebulan, dua bulan sebelum acaranya. Tetapi kali ini kita terbatas dari segi masa dan waktu untuk membina momentum. Disebabkan pilihan raya dan juga keputusan pilihan raya pasca pilihan raya dan sebagainya. Oleh yang demikian kita berdepan dengan satu keadaan yang berbeza sedikit. Walaupun berbeza, walaupun kita tidak ada dapat membina momentum seperti mana tahun lepas dan dua tahun sudah, saya mahu supaya Festival Carnival Belia kita pada tahun ini tidak. Uh, tidak lebih ataupun tidak uh, kurang hebat daripada himpunan kita tahun lepas dan juga dua tahun lepas. Saya mahu supaya festival kita ini yang sama-sama kita akan anjurkan pada minggu depan akan dapat menarik sama perhatian ataupun kalau boleh lebih daripada tahun lepas. Walaupun kita ada kekangan dari segi masa, dari segi tenaga, mungkin dari segi sumber kita juga. Tetapi saya mahu supaya festival ini menjadi satu kebanggaan bagi Kementerian Belia dan Sukan dan sama-sama kita menjayakan festival Belia ini pada minggu depan. Saya dah diberi taklimat sedikit sebanyak mengenai festival itu dan saya melihat bahawa perancangan tahun ini cukup baik sekali. Cukup baik sekali dan sekali lagi kita mahu supaya Putrajaya ini menjadikan satu bandar belia. Satu bandar di mana orang muda melihat dan dia nampak bahawa dia ada sense of ownership. Dia ada perasaan bahawa dia memiliki Putrajaya dari segi bandar ini sebagai satu simbolik, satu pusat pentadbiran kerajaan kita. Tetapi pada masa yang sama saya juga telah maklumkan kepada pegawai kanan bahawa walaupun karnival, walaupun himpunan belia ini menjadi showcase kita di KBS tiap-tiap tahun. Tetapi jangan pula kita lupa kepada belia-belia dan juga kepada orang muda yang tak dapat bersama dengan kita. Yang tengok daripada jauh. Ya, saya terima banyak pesanan daripada Facebook dan eh, Facebook dalam Twitter dan sebagainya. Yang menyatakan bahawa himpunan yang kita buat ini amat baik sekali. Sebab dapat menarik minat dan juga sokongan daripada generasi muda. Tetapi mereka yang tak dapat datang. Yang ada di pendalaman, yang ada di luar bandar, yang ada di kawasan-kawasan yang susah nak datang ke Kuala Lumpur untuk bersama dengan kita dalam himpunan beliau. Kita tak boleh lupakan mereka. Sebab itu saya dengan timbalan menteri setelah kita dapat taklimat daripada setiap agensi, kita akan turun ke padang bersama dengan pegawai-pegawai kita di KBS supaya KBS ini dapat dirasai bukan hanya melalui himpunan beliau, tetapi sampailah ke peringkat akar umbi seperti mana yang kita buat selama ini dan kita akan tingkatkan lagi. Biarlah belia dan orang muda di setiap ataupun di setiap pelusuk tanah air kita, di setiap kampung, di setiap daerah merasai kehadiran kepimpinan KBS, Kementerian Belia dan Sukan supaya mereka juga dapat kita inspire. Kalau tema pada hari ini adalah untuk menjadikan inspirasi kepada belia, inspirasi itu mesti kita sampaikan kepada setiap orang muda yang ada dalam negara kita. Kita tak mahu bahawa showcase kita ini dilihat sebagai satu-satunya tempat yang mana kita memberi tumpuan. Kita mahu supaya setiap anak muda di Malaysia merasai bahawa suara mereka, aspirasi mereka, pandangan mereka dihargai oleh kerajaan kita. Dan itulah tugas kita dalam Kementerian Belia dan Sukan. Tuan-tuan, puan-puan dan sepatutnya sekalian, saya tidak berhajat untuk bercakap lebih panjang lagi sebab hari ini pun hari Jumaat. Cuma saya ditanya oleh media, apakah pembaharuan yang akan dibawa? Apakah transformasi yang akan dibawa? Apakah perubahan dasar yang akan dibuat oleh menteri dan juga timbalan menteri KBS yang baru? Jawapan saya it's too early, terlalu awal. Saya pun memaklumkan tadi bahawa kita tak nak tergopoh-gopoh buat apa-apa perubahan kepada dasar dan juga hala tuju KBS. Saya melihat dasar dan hala tuju jangka masa panjang sudah cukup baik sekali dari segi tekanan yang diberi kepada setiap sektor, sukan, belia, pembangunan modal insan dan lain-lain juga. Saya nampak cukup jelas. Tetapi dari segi stres, dari segi tekanan, dari segi pengkhususan, dari segi idea baru perlu kita bawa pembaharuan. Tetapi langkah pertama saya adalah untuk saya mendengar, listen kepada setiap pemegang taruh, bukan listen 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 sekali listen. Listen kepada setiap pemegang taruh, stakeholder yang ada supaya saya memahami pandangan mereka. Saya sebagai menteri ada pandangan sendiri. Stakeholders ada pandangan sendiri. Kalau saya buat keputusan dan saya buldus, saya tak faham apa pandangan dan apa sudut pandangan perspektif daripada pemegang taruh ataupun stakeholder yang lain. Dan sudah seperti maklum, stakeholder dalam KBS ini bukan calang-calang uh, uh, punya uh, stakeholders. Kita ada persatuan sukan. Persatuan sukan yang dipimpin oleh raja-raja. Uh, ada persatuan-persatuan sukan yang dipimpin oleh orang politik. Ada persatuan-persatuan sukan yang dipimpin oleh pembesar-pembesar yang lain. Jadi bukan senang untuk kita nak dapat keputusan dan perubahan yang kita ingini ataupun yang rakyat mengharapkan. Tetapi itu seperti mana yang saya sebutkan tadi tidak menjadi alasan. Cuma menjadi cabaran bagi kita bagaimana kita nak mengatasinya. Yang kedua saya nak sebut di sini, ini untuk seluruh warga KBS. Tadi saya sebut kurangkan protokol. Maksudnya apa? Maksudnya bukan uh, hanya dari segi bentuk, bukan hanya dari segi formality, tetapi juga dari segi pengisian. Pengisian. Saya tahu dalam PTD dalam perkhidmatan awam ada dia punya prosedurnya dan saya tidak mahu ganggu dalam prosedur tersebut. Tetapi culture kita, budaya kita boleh kita ubah. Boleh kita bentukkan untuk menjadi budaya yang baru. Ataupun kalau budaya itu telah pun dimulakan oleh Datuk Syabri, yang saya kenal sebagai orang yang kurangkan protokol juga, kita perhebatkan lagi. Maksudnya apa? Maksudnya kurang kurang protokol, it means that the idea, idea, pandangan, cadangan boleh datang daripada mana-mana. Saya sebutkan tadi bahawa tidak ada idea, there is no idea that's a bad idea. Tidak ada idea yang boleh dikatakan sebagai idea yang tidak bagus. Semua idea adalah idea yang bagus. Cuma kita kena tengok sama ada kita dapat melaksanakan ataupun tidak. Whether it's workable or not. Itu saja. Tetapi dari segi idea, saya mengharapkan saudara-saudara semua, daripada setiap peringkat, daripada KSU sampailah kepada kaki tangan sokongan kita. Bagi idea kepada saya sebagai menteri. Kalau nak jumpa saya, tidak ada masalah. Pintu saya sentiasa terbuka kepada warga KBS. Baru warga KBS. Kalau segan kalau segan nak datang ke pejabat menteri, jangan terkejut kalau nampak saya dengan Datuk Saravanan buat walkabout di kementerian. Pergi ke setiap apa aras, masuk ke setiap bahagian. Duduk duduk dan bincang secara informal because kita kena kita kena meruntuhkan tembok-tembok protokol ini. Dengan kita meruntuhkan tembok protokol ini barulah kita rasa senang untuk kita sampaikan maklumat ya. Tetapi prosedur dengan KSU dan lain kita tetap menghormati. Cuma dari segi ideas, sometimes bila kita cakap dalam mesyuarat, kita terbatas. Dengan perjalanan mesyuarat, tetapi bila kita duduk secara santai, kita meluahkan perasaan kita, kita sampaikan isi hati apa dalam isi hati kita, cara yang lebih baik kita brainstorming, cara yang lebih baik untuk kita menyampaikan hasrat kita ataupun idea kita kepada mereka yang membuat keputusan dan yang membuat dasar. Jadi itulah yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan -tuan, puan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua inilah pasukan saya inilah keluarga saya untuk beberapa tahun yang akan datang insyaallah dan uh, saya harap bahawa semangat berpasukan semangat setia kawan kita ini akan membantu kita dalam tugas kita yang utama saya tekankan lagi dalam tugas utama kita sukan sudah pasti untuk maruah negara sukan sudah pasti untuk perpaduan negara kita. Sukan sudah pasti untuk kegemilangan negara kita. Tetapi juga peranan orang muda. Macam mana kita nak membentukkan orang muda pada hari ini yang mana kita melihat inilah segmen yang paling banyak memerlukan engagement ataupun memerlukan kita sebagai kerajaan mendampingi mereka. Insyaallah mudah-mudahan saya berdoa pada hari ini pada hari mulia ini agar perjuangan kita agar hal tuju kita dan objektif kita dapat dapat barakah dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita dapat memikul tanggungjawab transformasi ini Datuk Najib telah maklumkan kepada saya this is a very very important ministry jangan anggap sebagai KBS menteri sports youth and sports junior ministry very very important ministry dalam keadaan pada hari ini jadi dengan itu saya harap bahawa apabila kita diberi tanggungjawab bahawa ini adalah kementerian kritikal untuk masa depan negara, sama-samalah kita membalas amanah yang diberikan kepada kita oleh Perdana Menteri dengan memastikan bahawa kita dapat mencorakkan masa depan yang lebih baik daripada hari ini. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I think uh, saya nampak bahawa usaha Perdana Menteri untuk uh, uh, mengutamakan uh, proses rekonsiliasi uh, ataupun national reconciliation ini adalah amat-amat penting sekali dan uh, KBS juga akan memainkan peranan untuk uh, kita menggalakkan uh, orang muda sama ada melalui persatuan belia dan sebagainya untuk kita mainkan peranan membawa mesej rekonsiliasi itu kepada uh, generasi muda saya rasa tak lama lagi pun saya akan mempengerusikan uh, mesyuarat majlis uh, perundingan belia negara dan saya akan sampaikan mesej yang sama how we can um, uh, position KBS and also the youth associations uh, to play a role in increasing unity to put this election behind us the election was very uh, divisive tetapi untuk kita look forward because we have a mandate for five years. Kita dah ada mandat untuk lima tahun akan datang. There's no point quarrelling about what happened in the general election. There's no point saying, okay, you sokong BN, you tak sokong BN. We are all, uh, we all must accept the election results dan kita mesti kerjasama dengan uh, kerajaan yang sedia ada. That uh, I have become minister at a very uh, unfortunate time because as you said, uh, kita punya world champions Uh, both Chong Wei and Nicole, especially Chong Wei, he's reaching the twilight of his career. Nicole also, she's still at her peak. But uh, you know, everybody has their, their longevity as far as sports is concerned. Uh, so I'll, I'll be discussing with uh, Datuk Zul and with the others at MSN. I think the most important thing is to manage expectations as well. These expectations uh, are very high. Uh, mungkin sebab dapat menteri baru, menteri muda dan sebagainya. Tetapi uh, we must manage the expectations of the rakyat. Bahawa change cannot happen overnight. I'm not using this as an excuse, but this is this is the reality of the situation. Uh, dalam Facebook, semua minta saya bawa Malaysia ke Piala Dunia immediately. <laughs> you know, uh, it, it's it's very difficult. But what we can do is to demonstrate to the public, buktikan kepada rakyat bahawa the pipeline development programs are very clear. I don't want to get ahead of myself in terms of announcing anything new but in terms of the stress yang ini saya tak sebut tadi dalam mesyuarat tetapi I believe very strongly in development pembangunan. Ini uh, specific to sukan ya, eh? specific to sukan. Soal pembangunan dan pembangunan melalui community sports. How we use the community. Macam mana kita menggunakan masyarakat kita sama ada di peringkat daerah, di peringkat uh, di peringkat urban cities and all that how we use communities to build that development. Sebab so, development itu bukan hanya dilaksanakan melalui tempat-tempat uh, yang formal seperti sekolah sukan ataupun seperti MSN, tetapi the pipeline must come even before that. I mean you know, we all know this. I know this If you look at football development in in, uh, in footballing countries, they start at the community level. The local clubs have age groups, six years old until, until the, uh, the senior team that they develop. Uh,